Terjun. Itu kan Gopro tu atas tu. Dia screen saver. Kau tengok depan je, lampu dia nyala. Jangan gelongsor ke bawah tau. Angkat tanjok. Wih, licin. Oh ni tak, dia buat lah tapak ni. Korang boleh nampak situ bawah sungai. Okey lah. Kita cover. Jangan lupa subscribe guys. Ya, terbaik. Belum sampai lagi guys. Jauh lagi perjalanan ni. Guys, peluh guys. Peluh guys lah. Dah pakai kasut Adidas. Ini 3 kali mulut tu. Hati. Sikit cakap. Hello. Alright guys, sekarang kita kena redah sungai pula. Weh, Sudah kena hujan lah. kaki orang ni kan? Ada orang. Ya. Situ boleh? Jalan dulu Din. Boleh. Tu sini lah ramai-ramai. Hei.
Ini dia batu atas. Batu besar. Okey. Boleh ah? Oh. Sekejap, relax sekejap. Sekejap. Penuh. Tak boleh jauh. Cak, hal lompat lepas tu. Ali sana, soal lepas. Meh, Jan. Tengok muka Fonok. Tunjuk sikit. Masuk YouTube ni. Kompom. Tak apalah, nantilah. Mana mau mancing? Mana mau mandi? Cantik lah berarti. Memang nice lah. Cak. Kau nampak tak, Cak? Apa kau nampak? Nampak ikan banyak atas tu? Oh. Jangan ajak. Lajak terus. Ini baik ni. Sangkut pun tak ada ni, saya ingat. Gila. Sangkut. Nampak? Inilah dia guys, air terjunnya. Dah sampai lah guys. Kita sambung balik. Okay.
Tepi. Dia tembok kita lagi. Tak turun. Tak turun Jan. Lah, tunjuk oi. Wah, besar. Masih. Oh, tu. Banyak kau dalam ni. Cantik ah.